Bagaimana seorang anak muda dikenakan tindakan sebegini rupa dimasukkan dalam penjara sembilan bulan sepuluh hari dan sehingga hari ini langsung tidak ada sebarang berita sama ada perdana menteri ataupun Farhad Wafah Salwarat tersebut dipanggil untuk dirakam percakapan dan ini isu serius. Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada rakan-rakan media, kepada influencer-influencer, kepada rakyat Malaysia Semua yang bersama dengan kita Pertamanya saya ucapkan terima kasih uh, atas kehadiran Saya juga ucapkan terima kasih dan penghargaan kepada rakan-rakan lain yang hadir Cikgu Gubat, saya nampak Tok Ali, klien saya di sini juga daripada Melaka uh, Ada lagi pengaruh-pengaruh lain, ada juga kota dan grup-grup lain Tuan-tuan dan perempuan, seperti mana semua sedia maklum, ada beberapa isu yang memerlukan penegasan daripada pihak kita kerana sehingga hari ini kami masih belum mendapat jawapan langsung daripada pihak Ketua Polis Negara. Kita juga nak mempertanggungjawabkan kepada pihak Menteri Dalam Negeri dan mungkin sedikit berkaitan dengan pihak SPRM. Seperti mana tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, pada 6 September 2024 Yusof Rauter telah ditahan oleh pihak polis Beliau telah dituduh di mahkamah Kuala Lumpur pada 12 September 2024 Pada 12 Jun 2025 Yusof Rauter telah didapati tidak bersalah oleh mahkamah tinggi Kuala Lumpur Di mana pada 12 Jun juga beliau telah pun dibebaskan dan dilepaskan pasukan daripada dua pertuduhan terkait dengan seksyen 39B akta dadah berbahaya dan juga seksyen 36 akta senjata api. Walaupun kes itu sekarang dalam status rayuan oleh pihak pendakwa raya, seperti mana kita telah tekankan beberapa minggu atau beberapa bulan yang lepas bahawa sehingga hari ini di dalam alasan penghakiman hakim Mahkamah Tinggi yang terpelajar telah jelas menyatakan bahawa Yusof Rauta telah menamakan dua individu. Dua individu yang pada Yusof Rauta telah memerangkap Yusof Rauta dalam kes tersebut. Dua individu tersebut adalah tidak lain tidak bukan Datuk Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia dan juga Farhaj Wafa Salvador. Kita telah memperolehi maklumat setakat hari ini bahawa Laporan polis yang telah dibuat oleh Yusof Rauta pada 12 September 2024 iaitu 5 hari selepas beliau ditahan dan semasa beliau berada dalam tahanan beberapa jam sebelum beliau dituduh di mahkamah beliau telah menamakan dua individu ini iaitu Dato' Sianwa Ibrahim dan Farhaj Wafa Salvador sebagai pihak yang terlibat dalam memerangkap beliau dalam kes dadah dan juga pistol tiruan yang dijumpai dalam kereta tersebut. Seperti mana tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum dan ini undang-undang mantap di negara ini, kalau ada laporan polis mesti ada siasatan. Mesti ada pegawai penyiasat. Antara tugas pegawai penyiasat daripada polis adalah untuk merakam percakapan pengadu dalam kes ini Yusuf Rauter dan juga melakukan siasatan dengan memanggil saksi-saksi ataupun individu-individu yang telah dinamakan dalam laporan polis tersebut. Sehingga hari ini, ingat tarikhnya 12 September 2024, sekarang ini 31 Disember 2025. Maknanya telah berada lebih kurang 18 bulan. Kita tak tahu, satu, ada tak pegawai penyiasat bagi laporan polis Yusof Rauta terhadap Anwar Ibrahim dan juga Farah Shwafah Salvador. Pertama, Kedua, sehingga sekarang kita pun tidak ada pemakluman ada atau tidak sebarang kertas siasatan dibuka bagi laporan polis Yusof Rauta tersebut 18 bulan yang lepas. Dan ketiga, soalan paling mudah yang kita dah tanya dan sehingga hari ini tidak ada sebarang jawapan. Dipanggil ataupun tidak Datuk Syi Anwar Ibrahim dan atau Yusof Uh, Farhash Wafa Salvador untuk dirakam percakapan. Kenapa isu ni isu penting? Isu ni isu penting kerana tiga sebab. Semasa laporan polis dibuat oleh Yusuf Rauta, pada 12 September 2024, IGP-nya atau kota polisnya adalah yang dah bersara dulu. Razaruddin pertama. Kedua, sehingga sekarang daripada September 2024 sehingga sekarang 18 bulan, Menteri Dalam Negerinya adalah Datuk Sri Saifuddin Nasution yang merupakan Senator Lantikan Perdana Menteri dan juga Menteri Dalam Negeri yang bertanggungjawab ke atas Polis Raja Malaysia. Dan ketiga, sehingga sekarang, IGP terbaru ini pun masih belum memberi sebarang jawapan. Mereka mengatakan bahawa kononnya laporan polis Yusof Rauta yang telah menamakan Datuk Si Anwar Ibrahim dan Farhaj Wafah Salbarah tersebut telah digabungkan siasatan dengan laporan-laporan polis lain terkait dengan tangkapan Yusof Rauta. Itu tidak boleh dilakukan. Kerana apa? Kerana aduan Yusof Rauta adalah berkaitan dengan seksyen yang lain. Ugutan, perangkap, mengenakan dan sebagainya. Tiada kaitan langsung dengan dadah dan juga pistol. Itu siasatan lain. Mahkamah dah buat keputusan bahawa Yusuf Rauta tak bersalah walaupun ada rayuan di mahkamah rayuan. Tetapi sehingga hari ini, IGP yang dulu, IGP yang sekarang dan Menteri Dalam Negeri bagi kedua-dua IGP tersebut masih belum membuat sebarang jawapan. So ini menimbulkan satu isu yang penting. Adakah berlakunya sapu bawah kapet? Kerana Menteri Dalam Negeri Bos dia adalah Perdana Menteri IGP dua-duanya Akan juga jawab pada Menteri Dalam Negeri Yang akan jawab pada Perdana Menteri Nampak tak hubung kait dia macam mana? Apa yang berlaku? Mereka yang berkuasa Mereka yang pegang kuasa Mereka yang jadi Perdana Menteri Mereka yang jadi Menteri Dalam Negeri Langsung tidak menyiasat merakam percakapan dua individu yang telah dinamakan dalam laporan polis ini. Tuan-tuan dan -tuan, ini bukan mainan politik. Ini adalah alasan penghakiman mahkamah tinggi dalam melepaskan Yusof Rauter. Di mana Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dengan jelas telah menyatakan Yusof Rauter pada hari beliau ditahan, pada masa beliau ditahan, pada masa beliau disiasat, pada masa beliau berada dalam tahanan sebelum beliau dituduh telah menyatakan dia merupakan mangsa perangkap Datuk Si Anwar Ibrahim dan juga Yusof Rauta. Itu isu yang pertama. Sampai sekarang tak ada jawapan langsung dalam 18 bulan bagaimana seorang anak muda dikenakan tindakan sebegini rupa dimasukkan dalam penjara 9 bulan 10 hari dan sehingga hari ini langsung tidak ada sebarang berita sama ada Perdana Menteri ataupun Farhan Shwafa Salvador tersebut dipanggil untuk dirakam percakapan. Dan ini isu serius kerana pertuduhan yang dikenakan kata Yusuf Sarawak walaupun dia lepas sekarang ini memungkinkan beliau pada waktu dan ketika -ketik itu untuk berada dalam tahanan reman tanpa jamin 9 bulan 10 hari dan jauh lebih menakutkan sekiranya disabitkan kesalahan boleh dikenakan penjara seumur hidup. Bagaimana perkara sebegini boleh berlaku dalam sebuah negara yang dikatakan mengamalkan demokrasi dan tata kelola yang baik sedangkan isu utamanya, targetnya, laporan polisnya terhadap Perdana Menteri dan juga orang yang dikenali sebagai amat rapat dengan Perdana Menteri. Yang itu yang pertama. Kedua, kita juga dapati bahawa setakat hari ini dalam pengetahuan kita telah pun ada lebih kurang 380 mungkin laporan polis yang telah dibuat terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim dan menteri-menteri dalam kabinet Datuk Sri Anwar Ibrahim berkaitan dengan perjanjian Anwar Trump 2025. Tuan-tuan dan puan-puan mungkin akan tahu bahawa pada 26 Oktober 2025 telah ada satu perjanjian yang dimasuki antara Malaysia dan juga Amerika Syarikat ditandatangani oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim bagi pihak Malaysia dan juga Presiden Donald Trump bagi government of America terkait dengan perjanjian yang dikenali sebagai ART tapi kita kenal untuk rakyat Malaysia mudah faham perjanjian yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim dengan Donald Trump yang ada kaitan dengan 1 trilion Malaysia kena beli barangan daripada Amerika dan pada masa yang sama Amerika pula boleh mengikat cara kita berdagang dengan negara lain selepas melihat kepada perjanjian tersebut kita dapati bahawa ada unsur-unsur menggadaikan kedaulatan negara, menggadaikan hak ekonomi negara dan juga membawa isu-isu sensitif terkait dengan defense pertahanan dan sebagainya bagi negara ini dan kita telah pun usulkan laporan polis laporan polis yang dibuat Daripada ratusan orang yang telah buat laporan polis ini, antara individu paling penting atau mungkin terpenting yang telah buat laporan polis di Perisin 9 Putrajaya adalah mantan Perdana Menteri Malaysia dua kali, Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan ketujuh, yang amat bahagia Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Kami telah terima pemakluman dan saya bacakan pemaklumannya. Pemakluman yang kita telah terima apabila kita tulis surat kepada IGP, Tan Sri IGP, Datuk Sri IGP, Ketua Polis Negara, kita dimaklumkan bahawa dengan segala hormatnya perkara di atas dirujuk, untuk makluman pihak tuan, pejabat ini telah membuat semakan terhadap report polis bersabit persin tujuh tersebut dan telah diklasifikasikan sebagai rujuk lain agensi. Refer other agency. Kenapa? Kepada Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Untuk siasatan dan tindakan selanjutnya Persoalan kita sekarang Kepada Ketua Polis Negara Dan juga kepada Tansri Azam Baki Pesuruhjaya SPRM Daripada surat ini dikeluarkan Sehingga sekarang Bila masa nak panggil Atuk Sian W. Ibrahim ni? bila masa nak panggil Tengku Zafrul ni? Bila masa nak panggil menteri-menteri dalam kabinet yang telah kononnya dari segi dasar meluluskan perjanjian ini untuk ditandatangani antara Malaysia dan juga Amerika Syarikat. Sehingga sekarang, bukan satu laporan polis, bukan dua laporan polis, tapi dah sampai 300 lebih laporan polis. Kita pun lihat, tak ada langsung satu inci pun pergerakan Terhadap Tuan Anwar Ibrahim ataupun Tengku Zafrul ataupun mereka-mereka yang berada dalam kabinet yang telah dinamakan dalam laporan-laporan polis tersebut berkaitan isu Anwar-Trump Agreement 26 Oktober 2025. Dan lagi sekali saya nak ingatkan kepada Ketua Polis Negara, saya nak ingatkan kepada Menteri Dalam Negeri, saya nak ingatkan kepada Tansi Azam Baki, ini bukan kes curi lembu, curi selipar di masjid curi tabung masjid. Ini terkait dengan isu di mana kedaulatan negara telah tergadai. Yang bagi tahu tentang kedaulatan negara tergadai ini bukan Tun Dr. Mahathir seorang sahaja. Bukan kita daripada pembangkang sahaja. Tetapi media luar negara telah melaporkan dengan begitu luas bagaimana mungkin sebagai sebuah negara yang berdaulat seperti Malaysia boleh menurunkan perjanjian sebegitu rupa. Dan yang bising tentang hal ini juga, bukan sahaja orang-orang yang celik pandai dari segi politik tetapi bekas peguam negara mantan menteri-menteri kabinet mantan panglima tentera darat mantan general-general dan ramai lagi pihak pakar-pakar ekonomi dan geopolitik yang mempersoalkan bagaimana mungkin kita boleh melepaskan hak kita untuk membuat keputusan dari segi ekonomi dari segi ketenteraan dan sebagainya sebegitu mudah saja kepada Amerika Syarikat. Sebab itu laporan polis dibuat tapi yang sedihnya refer to other agency. Dan dah, kalau refer to other agency atau telah rujuk kepada agensi-agensi lain, apa yang agensi-agensi lain ni buat? Lagi sekali persoalannya timbul. Laporan polis dibuat kepada pihak polis jawapan diberi oleh ketua polis negara atau daripada PDRM refer to other agency ketua polis negara menjawab kepada menteri dalam negeri menteri dalam negeri berada dalam kabinet yang buat keputusan atas dasar kononnya menteri dalam negeri juga bosnya adalah perdana menteri yang dijadikan rujukan dalam laporan polis ini aduannya terhadap Dato' Seri Anwar Ibrahim perdana menteri lagi sekali persoalan timbul sapu bawah kapet ke tidak ni dan yang ketiga, yang paling menakutkan adalah sehingga hari ini, pada 30 Oktober 2025. Ini dah nak masuk dua bulan dah ni. 30 Oktober 2025, Kementerian Pertahanan Malaysia telah menandatangani satu memorandum persefahaman dengan Secretary of War, Pete Hexert, Amerika Syarikat. Di mana akhirnya buat pertama kali dalam sejarah Malaysia, kita telah memasuki satu memorandum secara bertulis terkait dengan aset-aset ketenteraan, latihan-latihan dan sebagainya antara lainnya joint patrol sama-sama melakukan pemantauan kepada selat Melaka dan perairan laut China Selatan dengan tentera Amerika. Sehingga hari ini Menteri Pertahanan, mahu pun perdana menteri, kabinet Malaysia masih belum menunjukkan kepada rakyat Malaysia apa bentuk persefahamannya, di mana agreementnya, apa yang mereka tandatangani, apa yang mereka perolehi, apa yang mereka bincangkan. Lagi sekali saya nak ingatkan, ini bukannya perjanjian jual beli, ini merupakan perjanjian terkait dengan ketenteraan. Adakah ini merupakan satu pergerakan di mana Amerika menggunakan Malaysia sebagai pelantar sebagai pelabuhan sebagai pusat dalam peperangannya dengan China dan bagaimana mungkin kita sebagai sebuah negara yang berdaulat yang sentiasa mengamalkan prinsip untuk tidak memilih kepada sesiapa akhirnya diletakkan sebagai koloni ataupun negara yang mengikut telunjuk negara barat lebih-lebih lagi Amerika Syarikat. Dua hari yang lepas tuan-tuan dan puan-puan, Donald Trump telah bertemu dengan Netanyahu di Washington di Pentagon. Dan Donald Trump telah menyatakan akan tetap berada di belakang dan membantu Israel dan menghentam Gaza dan sekarang winter ataupun musim sejuk telah melanda Gaza lagi sekali. Dulu, Chairman ASEAN, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan akan menghantar mesej Malaysia yang jelas tentang isu Palestin dan Gaza. Sampai sekarang kita belum lagi dengar mesej tersebut. Malah kita difahamkan sekarang ini Amerika telah menambah peruntukan untuk menghantar F-16 jet kepada Israel untuk meneruskan pengemoman dan penghentaman, pembantaian, kekejaman, kezaliman, pembunuhan ke atas Gaza dan juga rakyat Palestin. Macam mana kita sebagai sebuah negara yang kononnya memperjuangkan hak Israel, hak Palestin, hak Gaza dan sebagainya masih lagi boleh masuk ke perjanjian dengan Amerika Syarikat entah lebih-lebih lagi terkait dengan uh, ketenteraan, terkait dengan MOU terkait dengan ART 2025 ini dan keempat dan akhir sekali kenapa kita berada di sini adalah kerana lagi sekali kepada Dato' Sri IGP anda juga rakyat Malaysia anda juga tertakluk di bawah undang-undang kerajaan boleh datang kerajaan boleh pergi tapi polis di Raja Malaysia mestilah mengikut undang-undang ada satu kes di Melaka terkait dengan a sitting chief minister sekarang ini masih menjadi ketua menteri di Melaka. Terkait dengan pakatan jahat untuk menjatuhkan maruah dan keselamatan identiti dan juga harga diri anak buah saya Datuk Muhammad Ali. Sehingga hari ini walaupun rakaman percakapan telah dibuat, walaupun bukti-bukti telah diberi, walaupun audio video telah pun dibekalkan dan telah pun diadakan siasatan menyeluruh berkaitan dengan kes ini sehingga hari ini Ketua Menteri Melaka masih lagi duduk sebagai Ketua Menteri Melaka masih lagi belum dipanggil untuk dirakam percakapan kita pun tak tahu apa status kes tersebut dan kes ini dari segi siasatan jenayahnya kita pun tak tahu apa yang jadilah so ini menimbulkan satu lagi persoalan adakah sekiranya anda mempunyai laba atau kepentingan politik kepada perdana menteri ataupun kepada kerajaan yang menjadi kerajaan di federal ataupun di state maka anda mempunyai pengaruh yang amat kuat sehingga tidak boleh disentuh oleh pihak berkuasa lain pula kalau sekiranya anda pembangkang hari ini report semalam kena tangkap itu perbezaannya hari ini report semalam kena tangkap kalau anda merupakan seorang yang tidak boleh bersama dengan kerajaan madani yang disayangi oleh seluruh rakyat Malaysia. So, tuan-tuan dan puan-puan, akhir sekali, semalam, Perdana Menteri telah menyatakan dengan angkuhnya bahawa beliau mempunyai sebuah gabungan madani yang mantap, muafakat madani yang ikhlas, muafakat madani yang tidak ada sabotaj, muafakat madani yang berdiri atas prinsip keikhlasan. Tetapi mungkin Perdana Menteri ini lupa bahawa kalau dia tidak memegang jabatan peguam negara, kalau dia tidak memegang SPRM, kalau dia tidak memegang tampuk kuasa sebagai perdana menteri, beliau tidak mungkin boleh menggunakan kuasa ini untuk menahan mereka-mereka yang lain untuk meninggalkan kerajaan. Antara lainnya, presiden AMNO kalau berbunyi sedikit akan disuruh buka balik kes 47 pertuduhan yang sampai hari ini daripada September 2023 masih belum ada jawapan daripada Jabatan Peguam Negara katanya nak siasat 11 alasan sampai sekarang masih belum siasat lagi so kalau Perdana Menteri merasakan dia mempunyai satu muafakat yang mantap saya rasa dia tersilap dengar dia mempunyai satu pakatan yang sebenarnya menggunakan ugutan untuk berdiri sebagai Perdana Menteri So uh, secara rumusannya kita dapati bahawa ada satu isu yang uh, memerlukan penjelasan, ada satu isu yang sebenarnya memerlukan uh, pemahaman semua rakyat Malaysia iaitu sehingga hari ini apa-apa sahaja yang terkait terutamanya dengan Dato' Syed Ibrahim dan atau Faraj Wafa Salvador dan atau mereka-mereka yang berkuasa, berpangkat, mempunyai kedudukan, mempunyai kekuatan dari segi laba politik nampaknya tidak disentuh langsung oleh mana-mana agensi penguatkuasaan, polis, SPRM dan sebagainya lain pula kalau anda sebenarnya merupakan pihak pembangkang atau mereka-mereka yang tidak mempunyai laba atau kepentingan politik dan tidak penting untuk kestabilan madani anda akan dilanyak dan dihentak uh, macam saya nyatakan tadi hari ini buat report, semalam dah masuk ke balai uh, saya just ingatkan semua orang bahawa setakat hari ini pada pengamatan kami ada dah lebih kurang 380 laporan polis. Bukan 3, bukan 38 tapi 380 lebih laporan polis seluruh negara terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim, terhadap Tengku Zafrul. Ada tak, komen sikit uh, ya. update sikit tentang uh, saya nak saya tanya ya, ya. Uh, status Yusuf Rauta. Sekarang ni boleh tak share apa ke, kekembangan terkini kes beliau dan saya kisah soalan aku tak jawab kepada kami Siapa yang letakkan dadah dan juga pistol tiruan di di dalam Nissan Tiana dan so Boleh tak jawapan tu diberikan sebab kami nak tahu siapa letakkan dan apa motif yang letakkan tu Kau tanya lawyer aku tu, macam yeah. tu <laughs> okay. Saya jawab soalan yang kedua dulu lah Siapa yang letakkan uh, dadah dan siapa yang letakkan pistol tiruan tersebut Sampai sekarang, daripada segi kes, kita pun tak tahu Yang kita tahu adalah ada laporan polis yang telah dibuat oleh Yusof Rauter. Dan laporan polis yang dibuat oleh Yusof Rauter tersebut adalah pada 12 Haribulan 9, 2024. Bila keputusan kes Yusof Rauter? Keputusan kes Yusof Rauter adalah pada 12 Jun 2025. Dalam jangka masa 365 hari, sepanjang perbicaraan tersebut, 9 bulan 10 hari tak disiasat polis yang telah dibuat oleh seorang anak muda rakyat Malaysia yang telah menyatakan diri beliau telah diperangkap dia tidak ada langsung kes dadah, tidak ada langsung kes senjata api, tapi boleh dikenakan sebegitu rupa contoh orang perempuan, hari ini Yusof Rauta, besok anak siapa pula yang kena?